Wan Nur Rasikin apa khabar? Domainnya Barrier. Sihat ke? Okey, baik. Um Let's start. Boleh eh? Awak nampak tak apa? Eh, ke awak tak nampak? Alamak, saya punya tu tak jalan lagi. Kenapa dekat skrin saya duduk tunjuk benda tu lagi? tak boleh lagi dekat dekat situ Ah sudah Oh nampak saya tak nampak Nampak apa? Nampak tak skrin tu? Kertas satu paper nampak. one. Nampak. Nampak, nampak. Ah okey. Mouse dia rasa macam dekat tu lambat sikit. Lagging sikit. Kan? Saya angkat tangan ni awak nampak tak? Nampak kan? Yalah tu. Janganlah masalah banyak-banyak sangat. Sikit-sikit okey lagi. Okey baik, hari ni saya akan teruskan. Uh, buku hitam kita saya nak habiskan kertas satu, kertas dua. Ha, habis ni habislah. Esok kita akan masuk tajuk baru ke barang kalian peristiwa bergabung. Boleh macam tu? Boleh. Okey, kita habiskan jelah semua kan. Saya tak nak tinggal-tinggal dah. Biar kita settle so. Okey, lagi macam berhutang pula ada yang tak habis kan. Okey. Uh, saya rasa awak dah buat ni kan? Buat ke belum? Buat ke tak buat tadi? Saya rasa saya nak bincang semua. Saya nak tahu je. Awak dah siap ke belum? Buat. Buat. Okay, buat. Alhamdulillah. <coughs> Baik. Uh, sekarang ni, kita tengok soalan nombor satu. Dan, ini lah. Uh, Habis besar. Soal okay, soalan nombor satu ni. Cari julat antara kuartal bagi data berikut. Okey, jadi dekat sini awak boleh bagi tahu saya jawapan dia apa tak? Senang soalan ni. Siapa so, siapa boleh bagi tahu saya jawapan dia apa? Ya? Yeah? Tak dengar? C C Okay, sekejap kita tengok jawapan. Siapa tu yang siapa yang jawab Umairah? Umairah kata C. Okey, baik kita dia kata C ni. So, jawapan dia betul lah C. Tapi macam mana dia dapat? Apa yang dia buat? Apa yang dia buat dapat C tu? Q3 tolak Q1. Q3 tolak Q1. Jadi dekat sini, ah uh, yang mana satu Q3. Kita kira dulu kat sini ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, ada sembilan data. Jadi, saya tahu kalau ada sembilan tu maknanya saya kena boleh bahagilah belas ni empat, belas ni empat. So, tengah-tengah dia adalah, tengah-tengah ni -tengah lapan lah kan. Belas sana empat, belas sini empat, belas sini pun empat. Saya agih dengan baik lah. 4 4 betul sekarang nak jadi jarak antara kuartal saya kena bahagi lagi. Ya yes, saya kena bagi saya sekarang data saya ada 4 je pula. Ah 4 ni je pula. Ya ada 4 je pula. Ah jadi dekat tengah ni akan jadi jarak antara kuartal saya. Jadi 5 tambah 6 lah sini. 5 tambah 6 saya bahagi 2 untuk dapatkan Q1. Ini 10 tambah 12 lah. 10 tambah 12 kita so, dapatkan Q3 bahagi 2. Okey, jadi saya dapat apa ni? 11 eh? Ini dapat apa? 11. 5.5 eh? Okey, jadi kita tahu nak cari GAK jarak antara kuarta adalah Q3 tolak Q1. Q1. Jadi Q3 kita tadi 11 tolak Q1 kita 5.5. Jadi so, jawapan dia apa? 5.5 lah. Tu ni jawapan dia. Boleh? Boleh. Boleh. Okey, terima kasih. Kita teruskan soalan nombor dua. Antara set data yang berikut ataupun antara set data berikut, set data yang manakah mempunyai serakan yang paling kecil? Ah, ha, ni siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Siapa-siapa boleh jawab? Salah pun tak apa. Ain nak jawab, Ain. C. Siapa cakap C tu? Pumera? Tak. Ah. Pumera kata C. Okay. Good kita nak dengar jawapan orang lain pula. Ain ke, Sabur Hamidah ke, Wan ke, Atirah ke, uh, Rozu Haira, Najwa ke. Ah, uh, siapa-siapa pun boleh. Kamu Maira C. C, C. C, ya. Si, Macam mana awak dapat C tu? Apa oh, buat eh? Kira semua. Kira semua? Apakah maksudnya kira semua tu? Awak kira apa? Benda yang awak kira, kira semua. Satu, satu. Tak awak kira apa? Awak kira... Apa dah? Hasil tambah ke? Hasil tolak? apa? Benda apa yang awak kira? Yang bawah dia. Wuih. awak kira sisi yang bawah ya? Tak so, awak dapat C. Kira minyak. Ada orang macam-macam lah kira apa pun boleh tapi uh, kita kena faham lah set data Malaka punya yang kecil. Jadi nak kira ni kita kena guna kaedah uh, yang kita belajar lah. Kita ada, kita ada julat, kita ada julat antara kuartal, kita ada uh, variance, kita ada CCMPY. Empat benda ni yang boleh mengira, kita boleh kira Uh, data ni menggunakan sukatan serakan menggunakan empat benda yang kita belajar tu lah. Boleh pakai lah mana-mana. Yang mana boleh dapatkan jawapan kita yang kita nak tu. Okay, kalau awak nak pakai sistem PY pun bagus lah. Manjang lah cerita dia. Awak nak kena buat semua tu betul lah satu-satu. Okay. Saya rasa soalan ni nak pakai julat pun tak berapa sesuai. Sebab semua lima belah tolak tiga kan. Eh. Julat memang tak boleh lah. Tapi julat antara kuartal awak boleh cubalah. Julat antara kuartal. Okay, kalau bila kita buat julat antara hotel pun tak boleh, ha, kita pergi. Kita mula-mula dengan senang dulu. First kita tengok julat. Boleh tolak. Ambil julat yang besar tolak yang kecil. boleh tolak tiga. Tapi semua dapat yang sama. Tak boleh lah. Kita next. Julat antara kuartal pula. Cuba cari julat antara kuartal dia. Kalau dah, tak, masih lagi tak dapat jawapan. Ataupun ada jawapan yang sama. Awak kena next lagi. Cari bearing pula. Awak faham maksud saya? Faham. Ha, jadi cuba. Kita buat, kita buat lah, julat. Okay, julat tak boleh lah. Kita buat julat antara kuartal. Satu, dua, semua datang ni ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, dua belas lah. Semua dua belas kot. Satu, dua, tiga, semua dua belas. Okay, semua dua belas. Jadi sekarang ni, bila semua dua belas, maknanya kita bahagi dua kat situ dapat enam lah. Okay. Jadi kita nak bagi ke jalan kita kena ambil 5 lah. So saya kena ambil 5 depan ni. Saya kena ambil 5 belakang. 1 2 3 4 5. Ha 5 depan 5 belakang. Tapi bila kita ambil 5 depan 5 belakang, kita boleh potong lagi yang depan sini dengan yang ni so saya punya sini 5. Saya potong sini, saya potong sini. 15 tolak 5. So sini 6. Dia punya GAK jarak antara kuartil. Okay, boleh faham lah, tak cakap ni apa saya buat? Boleh ikut tak? Boleh. Saya, saya tengah cari jarak antara, uh, jarak antara lah. Uh. Jadi kat sini pun sama. Satu, dua, tiga. Saya ambil lima. Uh, sebab dia data dia dua belas. Saya, saya ambil depan ni saya ambil lima. Belakang ni pun saya ambil lima lah. Okay, jadi sama lah. Uh. Saya pun potong sini. Saya pun potong sini. Sini ambil empat. Sini saya potong dua. Eh, silap pula potong dua depan, saya potong dua belakang. Dapat 11. 11 tolak 4 dapat 7 lah. Okey, buatlah semua. Gitulah cerita dia. Yang mana paling kecil tu lah jawapannya. Sama ni 5, Yang ni potong potong ni 10. 10 tolak 5. Okey, yang ini pun samalah. Saya potong dua Pertama sini, saya potong 2, 4, 5. So, saya pun ambil sini 4, ambil sini 13. Dia tolong 4, 9. Okay, so JAK tu boleh dapat jawapan dah 5 lah. Setiap jawapan dia. Boleh? Saya yang paling kecil 5 lah. Boleh faham tak? Okay, Pak Sintis? Okay? Okay. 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 Alright, good. teruskan ke nombor tiga. Siapa-siapa nak jawab boleh? Dipersilakan. Ada orang nak jawab? C. C. Okay, siapa tu? Ain. Saya pun C. Macam mana awak dapat C tu? Bawa oh, buat? Okay. Macam tak betul ya si tu. Mari kita tengok. Diberi CCMPY dan min satu set data. Okey, kita tanda CCMPY. CCMPY berapa? 2. Dan min. Data bagi dua berita ialah 2 dan tiga. Maksudnya, dia punya min adalah yang ini. Tanda macam inilah. X bar bin. 3.5. Okey. N kita adalah. Atau kat sini pakai F lah frekuensi kan. Frekuensi kita adalah 20, 20 orang peserta. Okay. Sekarang ni kita tengok balik, um, yang dia nak apa EF. Kalau kita tengok dia nak ni eh, dia nak cari nilai yang ini, kita boleh jumpa ni sebenarnya kat mana? Kita boleh jumpa ni kat mana? Kita boleh jumpa ni kat, jumpa ni kat rumah variance tau, tak silap saya. Variance. Eh okay, kalau awak tengok rumah variance Ya, yeah, variance. Saya tulis lah. Variance. Ni Ni tanda variance eh. Variance kita, dia punya rumah dia macam ni. Betul tak? Semua orang soan check jap. Betul lah. Betul lah kot eh. Soan check eh. Ni. Ni rumah variance. Betul tak? Ada orang boleh check tak? Nota kita sebelum ni. Saya tengok jap. Kat mana ada ada tulis-tulis rumus Berin. Ni. Ni Berin kan? Kita belajar sebelum ni. Saya pakai balik je. Mana nampak tak eh? Nampak tak kat skrin? Nampak. Okey, ini nampak rumus nampak. Berin. Ha, uh, jumlah fx2 per jumlah f tolak X bar. X bar tu min lah. Square. Okay. Jadi kita batal balik. Kita pergi tempat yang kita nak pergi tadi. So saya dah tulis rumus tadi. Rumus dia kat sini. Okay. Kita masukkan apa yang kita tahu lah. Yang kita ada kat situ. Okay. Uh, variant. Memang kita tak ada variant. Tapi kita ada apa? Kita ada CMPY. CMPY ni maknanya. Awak letak 2. Tahu tak? 2 kosa 2. Betul tak? Okey, sampai awal tahu Kalau sedua kan dia jadi beza lah. Boleh eh? Boleh nah. Boleh. Lah, fx square. Ha yang ni yang kita nak cari ni. Ni, saya highlight eh, ha? yang ni. Soalan tanya yang tu kan. Ha nampak tu. Ni kita nak cari yang tu lah. Okey. Saya per dengan jumlah f. Jumlah f kan kita ada kat atas ni. Ni f 20 lah, jumlah f 20 lah. lah. Jumlah f tu 20. Okey tolak. Yang ini ada kan? Yang ni. S bar. S bar ni adalah min. Okay. 3.5. Square. Okay. Jadi. 2 2 ni jadi 4. Okay. 4. Okay. Awak tak ada jarak 20 lagi. 4. Awak uh, tambah dengan 3.5 2 ni dapat apa? Lah? Tekan kulit jap. Mana kulit saya ni? tekan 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 3.5 kuasa 2 Awak dapat 12.25 betul? Betul. Okey. Betul awak dapat kat sini fx square 20 ni baru boleh darab sini baru oh, boleh darab ha, tapi awak kena tambah dulu awak darab sini ok jadi awak tekan kalkulator je awak uh, 12 4 tambah dengan 12.25 lepas tu awak kali dengan 20 dapat 325 tu lah jumpa dia boleh Boleh ke? Boleh. Putus pula saya punya ni. Sekejap eh. Saya punya monitor ni terpadam pula. Okay. Alright. On balik. Okay. So ini jawapan untuk 3, 2, 5 ni. So ni lah. Eh. Ada kat sini 375. Saya harap awak boleh ikut apa kita buat sekarang yang mana baru masuk tu. Baik nombor 4. Dia berada di muka surat 134 buku nilam ah buku hitam. Saya harap awak ada. Baik nombor 4 dia beri satu set data 2 3 4 5 7 10 dan, dan 9. Jika set data ini ditambah 2 okey tambah 2 dan dibagikan dengan 3 Okey, apakah nilai julat antara kuartal bagi set data baru? Ha, tolong beritahu saya jawapan dia apa? B. Jawapan dia? B. B2. B, B. Ya, yeah, betul tu. Ramai orang dapat eh. Bagus eh. Lama terpadam lagi. Sekejap, yes, sekejap. Sekejap, sekejap, Okey. Diberi satu set data ni dua jika set data ni ditambah ke dua dan dibagi saya dah bagi tahu dua dia tak effect pun. Kan? Efek pun. Jadi apakah nilai jual aku kata apakah nilai JAK tapi kan kalau kita tengok kan data ni kita kena susun dulu. Sebab dia ada sembilan kat hujung tu. Dia patut 2 3 4 5 7 9 10 kan? Kita kena susun dulu. Kita kena susun menaik dulu. 5, 7, 9, 10. Okay. Lepas tu. Kita tengok lah JK dia berapa. Berapa JK dia? Semil, sini. Ha, ah, sini 9 lah. 9 tolak 3 lah kan. So JK dia. Jarak antar kuartal dia adalah 6. Okay. Tapi bila ni JK yang asal lah 6. Okey, lepas tu jika set data ni ditambah kepada 2 dan dibahagi dengan 3. Tambah tak ada apa, bahagi kita kena buat. Bahagi 3. So, jawapan 6 bahagi 3 dapat 2. So, jawapan dia 2 lah. Okey. Boleh? Boleh. Alright. Boleh. Right. Baik, nombor 5. Mana nombor 5? Ha, ni. Tu lima jawapan dia apa? Yang anda buat ni. Tolong bagi tahu saya. B. B. Jangan dapat B. Apa yang awak buat? Betul ke dapat B? Siapa jawab tadi? Umairah? Ain dapat apa, Ain? Apa orang datang ke kan ni? Tak Jawa, dapat. Tak dapat. Yang lain? Siti. Siti baru masuk, eh? Yang lain, yang lain ni? Jangan senyap je. Okay? Saya tak kisah pun betul ke tak betul. Tapi awak kena aktif sikit dalam kelas. Um, Nombor lima. Cari nilai P bagi set data di bawah. Jika... Uh, jumlah fx square sama sebenarnya. Oh, dia bagi ni eh. So, maknanya kita nak kena tengok dari segi ada fx square tu. apalah. Jadi awak kena tahu yang mana f yang mana x. Jadi kalau saya ni saya nampak bilangan buku ni f lah. Yang ini x lah. Bilangan buku kan frekuensi. Bilangan ni selalunya f lah. Okay harga tu x. Lepas tu sebab dia kata kat kita kat sini fx square sama dengan 901. Tapi kita, uh, masalah kita kat sini, p. So, dia kata cari nilai p kan. Ha, ni. P. Jadi, fx square maknanya ni darab ni. Maknanya awak kena buat, uh, awak kena, tak, uh, saya bagi padam sikit, bagi nampak clear sikit. Maknanya awak kena, Ha, uh, ni kuasa 2, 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 semua kuasa 2. Kenapa kuasa 2? Sebab X ni kuasa 2. Okey. X kuasa 2 tu. Jadi saya kuasa 2 kan je lah. Okey. Jadi bila saya kuasa 2 tu. Saya darab lah jumlah fx ke. 9 kuasa 1. Maknanya. Okey. Katalah saya darab. 1. 2 kuasa 2. 4. So sini 4. Lama. Lepas. Pakai warna hijau. Okay, 4. Okey. So ni darab lah. 3 kuasa 2. 9. 9 kali 5. 45. Sini 45. Okey. Dia tengah buat apa tau? Saya tengah nak cari jumlah. Jumlah fx. Okay. Saya darab dulu. Ni saya darab. Saya darab. Saya darab. Ha, kuasa 2 tu kan saya darab. Saya darab. Lepas tu saya dapatkan hasil tambah dengan saya lagi. Jadi berapa tu? 5 kuasa 2, 25. 25 kali 3, 75. Okey, yang ni tak ada masalah. 5 pi kuasa 2 lah. Tulis macam tu je. 5 pi kuasa 2. 8 kuasa 2, 64. 64 kali 2, 128 lah. 10 x 2, 100. 100 x 3, 300. 13 30 x 2, 169. X 1, 169 jugalah. Okey. Jadi, ni kita dah dapat. Kita tambah lah jumlah-jumlah ni. Tambah. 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 Tambah sini. Tambah. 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 Lepas tu awak akan dapat. Uh, jumlah semua ni sepatutnya ni. 901. Kan dia bagi. Benda ni 901. Jadi, cuba tambah je. Sekejap kat saya. Tambah yang ni. Yang ni tambah yang ni. Yang ni tambah ni semua. Nombor-nombor ni tambah dulu. 5 pi kuasa 2 ni memang tak boleh buat apa lah. Tulis ni dulu. 5 pi kuasa 2. Ha, yang nombor tu dah jadi berapa? Cuma bagi tahu saya sekejap. 731. 731. Serius lah. Ha? Tujuh? Tujuh. Okay, lah, okay lah, Saya nak awak. Saya memang ada. Boleh 71. je. Tujuh, satu. Saya nak bermanja-manja je dengan awak. Apa dia? Tujuh, dua, satu. Okey, tujuh, dua, satu eh. Okey, boleh eh. Saya harap awak semua boleh ikut ni. Oh, senyap je. Saya risau boleh. je kelas 4 ni. Boleh eh. Ada orang tak paste no, tu kat okay, kepala okay. awak ke? Kan. <laughs> dia macam seolah-olah awak ada orang tak paste tu kat kepala awak. Jangan cakap. Okey, tak apa. Saya teruskan. Yang ni. Macam mana tak? Lepas dapat kita dapat yang ni, kita tolak lah. 901, saya tolak 721. Sebab 721 dia pindah belah sana, dia tolak. Okay, 5P square. Okay, lepas tu, tolak side. 901, tolak 721. Dapat apa tu? 180. 180 sama dengan uh, P square. Lepas tu 5 P bawah pula bahagi 180. Awak bagi dengan 5 sini dapat P square. Berapa tu? 180. 36. 36 sama dengan P square. Okay. Lepas tu square pergi belah sana jadi punca kuasa 36 sama dengan P. Jadi P sama dengan berapa tu? 6. 6. Okay, sebenarnya bila punca kuasa 3 bulan dapat kalau end lah kita dapat positif 6 dengan negatif 6 tapi kita tak ambil kira negatif sebab ni kan bilangan kan eh? harga pula tu kan takkan harga negatif. Okay, so kita abaikan negatif lah. Kita ambil P sama dengan 6. So jawapan dia P sama dengan 6 lah. So ni lah. Boleh? Boleh. Boleh. Okay, terima kasih yang mana jawab-jawab tu. Saya terharu dan saya berterima kasih. Yang mana senyap-senyap tu tolonglah bercakap Boleh. sikit. <laughs> Supaya saya tak rasa keseorangan. Kan dunia saya gelap. Dan sebagainya. <laughs> Baik, nombor 6. Nilai min bagi set data P, Q, R dan S ialah sama. Jika CCMPY bagi set data P, Q, R dan S ialah 3, 4. Apa benda ni eh? Nilai min dia sama. Sistem PY dia oh dia bagi lain-lain. Sistem PY dia lain-lain. 3 4 1 2 3 1 1, 1, 1 dan 3 5 9. Okey okey okey. Susun set data yang paling konsisten. Alamak. Oh, Kepada set data yang tidak konsisten. Yang senang je. So, tu apa jawapan dia? Susun je lah. Apa dia? B. B. B bola ke B. D. donkey? B bola. B bola. Okay. Ada orang yang cakap B bola. Yang lain? Betul lah tu ah ha? B bola. Sama bola. Ya, ya, ya. Sebab apa? Kita susun yang paling macam mana tu? Kita susun yang paling... Yang paling apa tu? Kenapa dia start dengan R? Yang paling kecil kepada paling besar. Eh. Susun set data paling consistent. Consistent kepada set data. Consistent yang paling kecil lah. Ya. Yang ni lah. Satu dengan satu. Betul tak? Ya? Paling kecil. Jadi R lah. Betul. jadi sebenarnya hampir tak payah tengok yang lain dah ni. Ada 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 seorang je. Kan? Yang lain SQ Saya saya, saya tengok yang lain lah. Saya tengok R tu dah betul lah. R lah tu. P lah kan jawapan dia. Saya tengok yang lain lah. Betul tak? Logik kan? Kita mesti yang paling kecil, yang paling consistent Satu satu satu. Jadi R lah jawapan dia. Kecuali lah sini pun R, sini pun R. Ada banyak R kan? Kita kena, kita kena tengok lagi lah. Tapi dah dia seorang je R. So, Munam B lah. Clear lah. Clear cut. Tu je jawapan dia. Alright. Boleh? Boleh. Alright. Sat, saya nak minum air sat boleh tak? Boleh. Okay. jap jap, jap. Boleh, Hego. Pandri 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 Habis dengan Confess 11 11 Sampai pula dengan awak ke 11 Macam mana dia Alright ni dia Okay Test 2 pula Saya harap awak buat eh Tengok mana yang boleh buat kita buat lah kan eh? Satu set data markah ujian So ada X1, S2, S3, S4, S5 Punya ni min 8 So data dia tak beritahu Tapi dia beritahu kita min kita 8 oksigen kita 2. Alright. Jadi yang pertama cari hasil tambah markah. Okey, cari hasil tambah markah itu. Okey, cari hasil tambah markah itu. Jadi macam mana nak buat ni hasil tambah markah? Kan dia tanya satu-satu pun dia tanya hasil tambah. Jadi kan dia seolah-olah macam ni ah. Nombor 1 eh saya tunjuk ah. Ya. Hasil tambah uh, markah itu ah. Ha. Ya, ni hasil tambah lah. Hasil tambah maksudnya tambah semua ni. Kita tak tahu markah dia berapa tapi kita tahu tambah ni, tambah ni, tambah ni, tambah ni, tambah ni, tambah ni. Ha. Kita tambah, tambah, tambah semua tu. Ha, tapi kita tulis, tulis, tulis je lah. X1 tambah. Sajalah nak bagi yang nampak orang faham sikit kan. X2 tambah. X3 tambah. X4 tambah sampai X5 kan. Awak kena bahagi balik dengan, dengan 5. Untuk dapatkan apa? Min dia. Min dia berapa? Sebab ni rumus ni. Lah awak tahu. Kita tambah semua, kita bagi lima, kita dapatkan min tu lah. Min dia ada bagi, ni min. Kan, kan, kan. Ha. Jadi saya padam sini. Saya padam ni. Saya tulis sini min dia adalah lapan. Okey. Jadi saya boleh kata sini, ni darab sini. Jadi lapan tambah lima adalah empat puluh. Kan hasil tambah lah tu. Hasil tambah semua. Ni hasil tambah semua. Jadi hasil tambah ni, ha, boleh tulis macam ni. Jadi, jawapan dia yang ni lah. Ya. Jumlah X sama dengan 40. Boleh? Boleh. Okay, very simple dia tu. Okay, hasil tambah kuasa 2 markah itu. Haa, yang ni. Yang kedua. Okay, hasil tambah kuasa 2 markah itu. Baik, saya tulis kat tepi. Awak saling ke? Ke tak? Saya padam boleh tak? screenshot. Ah ada yang screenshot. Dah screenshot dah. Dia padam eh. Dia nak pakai ruang. Okey je go. Eh. Dia padam. Okey sekarang ni dia nak x square pula. Hmm. Y square ni kita ada satu rumus. Rumus tadi, rumus varian. Dia main dengan x square, x square ni awak jangan risau lah. Varianlah nama masuk je. Jadi kita punya rumus varian tu kalau awak ingat jumlah x square bagi dengan n N kita bawa 5 lah. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Tolak. Kita punya min. Min kita 8. Kita square. Boleh? Jawapan kita apa? Jawapan kita sisi MPY. Tapi kita bukan buat sisi MPY. Kita buat variant kan? Jadi sisi MPY kita 2 kuasa 2. Boleh faham tu? Saya ulang balik. Nak saya ulang balik? Nak saya ulang balik ke? Okey. Faham? Okey. Okey. Ha, kita guna-guna variance. Okay. Eh. Kita guna rumus variance. Jadi kita masuk x square ni sebab dia suruh cari ni. Lepas tu kita pakai variance. Okay. Variance dia punya rumus adalah EX square. Ada satu lagi yang ada frekuensi FX square per F. Yang ni kita sebab kita nombor standard ya, lah biasa kan. Kan? Eh, data biasa je. Ya. X1, X2. Jadi jumlah X square bahagi dengan 5. Sebab apa 5? Sebab kita ada 5 data je. Tolak dengan min kuasa 2. Jawapan kita pasti varian. CCMPY 2. Kita punya varian kena kuasa 2. Okay. So, sini saya dapat 4. Sini saya saya pergi plus ni jadi tambah 64 lah. 8 kuasa 2 kan 64. Okay. Lepas tu, 5 pergi sana darab. Darab 5 pula. Jadi, dapatlah EX2 kita. Ha, berapa? EX2 kita sama dengan 64 tambah 4. 68. 68 kali 5. Berapa? 68 ke 5. 68 kali 5. Berapa tu? Hai, yang mana baring-baring tu. Cubalah tekan calculator. 340. Ya, terima kasih. 340. Ah, ha, Dapatlah jawapan untuk nombor 1 dan nombor 2. Hasil tambah. Boleh eh? Boleh. Alright. Alah, boleh pun. Ais name memang macam ni eh. Okay. Nombor B. Ha, ni soalan yang sama lagi ni kan? Ha, dia tak lari, dia tak bagi soalan lagi. Dia bagi soalan yang satu lagi. Setiap markah itu didarat dengan tiga dan kemudian ditambah dengan lima. Ha, tu dia. Okay, dia mula nak mempermainkan perasaan kita sekarang. Setiap markah itu didarat dengan tiga dan kemudian ditambah dengan lima. Cari Nombor satu apa? Cari mean. Okey, cari mean. Yang kedua cari variance. Bagi set data baru. Maksudnya cari mean baru lah. Okey, cari mean baru. Jadi kita tengok mean lama dulu. Okey. Lama kita mana? Ha, ni mean lama kita. Ni mean lama. Mean 8. Okey, mean lama kita 8. Beri sini jap. Mean kita 8. Okey, yang lama lah. Yang baru ni, dia tarap dengan tiga tu dia tambah dengan lima. So jadi macam mana? Tarap tiga. Dapat apa? Tarap dengan tiga. Tambah lima? Tak payah buat apa-apa. Yo, pandai kan no? tak <laughs> payah kena buat tak payah buat apa-apa. Sebab tambah. Kita kacau dekat Darab saja, Boleh eh. Ini banyak kali saya beritahu ni. Berapa kali kelas saya beritahu. Kan? So, variant. Variant lama kita apa? -apa? Ada dia beritahu. Dia beritahu kita season PAY lama kita dua. Okay, dia pandai. Dia bagi variant. Dia tanya variant. Tapi kita ingat. Kita punya variant lama kita. Kalau dia bagi season PAY kita lama. Season PAY... Sama dengan 2, Masa Varian kita berapa? Varian pun tak kata je, Varian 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 kita berapa? Kalau CCMPI Y2, Varian kita berapa? Ha, takkan seorang pun tak tahu Varian kita akan jadi Kalau CCMPI Y kita 2 yang biar dua. Si kita ni. macam apa? Ada kuasa dua kat sini nampak? Ya, so, dua kuasa dua lah. Empat. Boleh tak? Eh, siapa senyap ni? Ke saya dah terputus ke apa ni? Hello? Ya, ya, ikut. Oh, ada. Aduh, eh. Risau saya. Seorang pun tak balas. Nak, Eh, -er pun tak mau. Ha, kata ha pun cukup lah. Oh, tapi saya lupa nak suruh awak raise your hand kan. Tak jauh sangat saya punya tu. Apalah. Okey. Uh, variant kita dah ada lama kita adalah 4. So variant baru kita macam mana? Kita ada satu rumus tau variant. Variant kita, variant kita kata kita ada variant, uh, variant kita kata variant kita lama. Okey. Tapi kita kena darat dengan 3. Sebab uh, tambah tak jadi apa kan? Kita kena darat je. Darab dengan 3. Tapi darab 3 ni kena K lah. K tu kena jadi kuasa 2. Okay. Kalau awak tengok balik rumus-rumus kita sebelum ni. Kalau awak ingat balik yang saya bagi tahu sebelum ni. Kalau kita ada... Uh, bila dia tambah, dia tak, tak memberi kesan kepada ni. Apa? Uh, tambah tak beri kesan kepada julat, antara kuartal, min, semua, semua. Tapi kalau dia darab, dia beri kesan lah. Darab atau bagi, dia akan beri kesan. Tapi kalau kita nak variance pula dia ada satu rumus kita kena darab dengan k square. K tu uh, kita darab berapa lah? Sekarang macam k sekarang ni kita darab 3. Jadi 4 3 kuasa 2. Okey. Jadi 3 kuasa 2 tu 9. 9 kali 4 itu jawapan dia adalah 36. Okey, yang ni untuk B2. Untuk B2. B2. Okey, yang ni tadi B1. Okey, boleh? Boleh. Okey, terima kasih. Kita teruskan soalan. Hmm. Soalan terakhir kita hari ni. Okey, soalan terakhir sebelum kita habiskan uh, tajuk ni habis hari ni. Kita masuk tajuk baru. Baik, nombor dua. Berikut ialah plot batang daun eh batang dan daun bagi bilangan buku yang dibaca dalam setahun oleh 18 orang remaja di dalam dua buah kelas. Ia ada tiga alfa dan 3 sigma. <coughs> okey, kosong dua maksud dua buah buku. Kosong satu, okey, okay, no problem. Maknanya 27, okey, okey. Jadi sekarang ni awak beritahu saya nak cari kuartal pertama. Cari kuartal pertama uh, Q1, Kuartal ketiga bagi kedua-dua kelas. Ha dia bukan nak tanya apa-apa dia, dia nak cari kuartal saja. Okey bagi tahu saya boleh? Kau kena susun boleh. dulu. Boleh. kena susun dulu kan? Dapat apa tu yang dah buat tu? Ada orang dah buat tu. Q1 apa apa? Ha? Umairah dapat apa? Q1 Tiga alfa. Ah, ha, betul, betul juga ada dua kelas kan. Jadi saya, saya bahagi. Ini tiga alfa. Ini tiga sigma. Okay, saya pecah dua lah. Ha, buat table. So, yang pertama kita nak tahu Q1. Sini kita nak tahu Q3. Ha, senang. Baru wow, oh, nampak jelas sikit. Okey Q1 kita berapa untuk tiga alfa? Tiga belas. Ah 13 U3 21 21 macam mana awak dapat ni awak susunlah kan Ha, -ha. ah eh Messi kena susunnya satu-satu Oh boleh buat kan eh? kalau awak tak susun tak dapat benda ni kita dah buat dah okey saya so sekarang ni nak tengok awak rajin buat tak buat ya Okey saya so nak ucap tahniah pada Umairah sebab dia dapat 31 maknanya dia buatlah tunjukkan dia dah susun dia dah dapat jawapan Okay, saya tak tahu yang lain. Saya harap yang lain pun buat jugalah. Baik, kelas 3 sigma. Berapa jawapan dia? Tak, saya nak tanya orang lain. Ain, buat Ain. Buat. Okey, good Ain. So, Ain, jawapan Ain untuk 3 3 sigma apa dia? Q1 dia. Q1, 4. Q1, Q3, 4. 3, 15. Q1, 15. Okey, Q3, 15. Q1, 4 untuk 3 sigma. Okey, dia mengasih betul ni. Okey, satu saya tanya, saya tak tunjuk lah kot. Okey, sebab saya dah bertunjuk banyak kali lah. Hari ni kita nak bincang-bincang lah. -bincang okay, ulang kaji. Tajuk terakhir kita dengan, dengan kata lain kita nak mengasah balik apa yang kita belajar sebelum ni. Ulang kaji. Kalau awak tak buat, satu kerugian lah untuk awak. Sebab ni soalan ni tak, tak susah pun. Susun je balik. Okay, so berapa data yang kita ada kat sini sebenarnya? 18 orang kan? So ada 18 lah. Awak kena susun. Okay, B. Pergi soalan B pula. Seterusnya, cari julat antara kuartal. Berikan komen mengenai julat antara kuartal bagi kedua-dua kelas. Ha, sekarang baru soalan A dengan B ni lebih kurang je. Aduh, soalan A tu dia suruh tanya kan. soalan A dengan B ni lebih kurang je. Sekarang soalan B ni soalan A. Ni soalan B pula. Soalan B dia tanya julat antara kuartal. Tolak je lah kan. Satu tolak tiga belas. Dapat berapa? Lapan eh. 8. Yang ini 15 tolak 4 Awak dapat berapa? 11 11. So Kita ada 1 8 Satu lagi 11 So apa yang Dah, dah, dah jawab dah soalan? Cari julat antara kautan dah jawab lah. Berikan komen lah Dia tanya komen pula kan So komen awak mengenai julat antara kautan ni So apa jawapan awak? Saya kan kalau nampak soalan ni sebab minta komen lah. Apa susah kan? Awak jawab lah. Jula, tiga sigma punya jurat antara kuartal yang lebih besar daripada jurat antara kuartal tiga alfa lapan. Itu jawapan yang paling orang kata paling senang lah. Alamak ada orang call pula dah. Sekejap eh. Sekejap, sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap, sekejap. jawapan yang paling mudah awak nak buat apa dia? Yang tu yang saya cakap tadi lah. Ya. Okay. Apa dia? Julat kuarta 3 sigma lebih besar daripada julat kuarta 3 alfa. Yang paling ringkas macam jawapan. Tak payah awak nak, sim nak, nak pecah kepala ke apa. Boleh dapat tak? Boleh. Okey. Boleh. Baik. Boleh. Soalan yang seterusnya. Kelas yang manakah mempunyai taburan yang normal? oh, tu dia. Tiga alpha ke tiga sigma? Tiga alpha. Ah kenapa? Sebab sebab JK dia kecil lah. Tu je. Tapi sebab soalan ni, dia ada tanya apa-apa lah. -apa, tanya Sebab ke, dia tanya kelas mana lah. Ya, betul tak? Kelas yang manakah mempunyai taburan yang normal? Jawapan dia mudah saja. Tiga alpha. Ah sebab, Jawapan dia 3 alfa je lah. Sebab dia tak tanya kenapa apa semua kan. Eh. Kelas mana kalau punya tabungan nama? 3 alfa. Okay sebab tanya kelas mana. Kelas mana? Kita beritahu kelas mana. Ha, kalau dia tanya ha, sebab apa? Ha, sebab ni. JK dia 8. Lebih kecil daripada JK 3 sigma. Boleh faham tu? Boleh. Boleh. Okay good. Jadi kelas kita sebenarnya habis dah lah. Yang ni saya tak payah buat. Jadi, uh, besok kita akan masuk tajuk barulah. Yang mana tajuknya adalah, Kebarangkalian Peristiwa Bergabung. Ini tajuk yang saya minat ni. Tajuk ni. Okey, saya paling dalam format form 4, inilah tajuk kegemaran saya. <laughs> Okey, baik. Jadi, kita akan jumpa esok lagi boleh? Berapa orang ramai hari ni? Awak oh, makin kurang, makin kurang. 4 cm ni. Ada 6 orang je hari ni. Setihnya. Tapi yang saya tak bolehlah marah. Tahulah hmm, cikgu. itulah tapi saya tak bolehlah marah awak-awak ni semua semua ni yang datang kan takkan saya nak marah awak pula. Kan takkan saya nak bising kepada orang yang datang ni eh. yang tak datang duduk kat rumah tak buka handphone pun. Okey tak apalah. Yang penting yang uh, saya sebenarnya saya sebenarnya dua tiga orang ada pun tak apa. Saya macam biasa je. Cuma saya risau lah apa yang akan berlaku pada orang yang tak datang tu kan. Saya risau. Saya risau awak Uh, hilang motivasi. Uh, macam sekarang ni, budak lelaki seorang pun tak ada dah. Uh, motivasi tu penting. Dia, ke, dia menyebabkan kita boleh sentiasa bersemangat untuk hidup ke, bersemangat untuk belajar ke, motivasi. Sentiasa motivasi ke. Uh, dia menyebabkan kita jadi lemah, tak lemah ni bila motivasi kita rendah. Okay? Dan kita ter... Tergoda dengan benda-benda dunia yang lain lah. Main game lah. Ada lah kelihatan awak mesej saya. Ada tak orang kat sini? Ada tak ada? Haa. Uh. Ada lah seorang dua yang kelas awak. Mesej saya. Beritahu. Uh, memang. Uh, menyesailah. Minta maaf cikgu tak pernah datang kelas saya. Kelas cikgu tak pernah datang. Dia main PUBG. Sampai ke pagi. Macam-macam lah. Tapi itulah. Saya boleh nasihat. Itu sama juga. Tak datang juga. Jadi itulah. Motivasi itu kena tinggi. Nak ikut game ni. Saya pun main game juga. Anak saya pun macam awak kot. Pilih-pilih Saya pun faham. Dia pun boring kan. Jadi kadang-kadang tu -kadang kita kena kena orang kata yalah tempuh jugalah keadaan ni. Jadi saya harap awak yang ada ni terima kasih lah 1, 2, 3, 4, 5, 6 orang ni saya ucapkan terima kasih kerana uh, at least awak masih uh, at least awak masih hadir dan juga masih orang kata menghargailah peluang yang ada untuk belajar tu. Okay. Uh, awak berada dalam perkataan 3 yang sangat tingkat, tingkatan 3 yang tanpa PT3, awak masuk tingkatan 4, belajar sebentar, sebulan dua, awak cuti, awak um, nak menghadapi SPM tahun depan, kan? Jadi saya hanya mengharapkan awak sentiasa boleh, orang kata apa macam inilah, dia umpama awak ni, awak ni umpama macam, macam saya selalu ceritalah lah, macam adalah peninju yang sedang ditumbuk. Okey, adakah awak mahu bangun balik untuk lawan balik? Itu je. Awak sekarang ditumbuk-tumbuk, tumbuk-tumbuk, malas tumbuk, tumbuk, tumbuk. Malah awak, kelas online tumbuk awak, game tumbuk awak, hiburan tu ko, Korean apa semua duk tumbuk awak. Jadi terpulang pada awak untuk bangun balik. Okey, so setakat itulah kelas hari ini. Apabila wataufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Cikgu. Okay, terima kasih, Cikgu. Bye. Cikgu. Terima kasih, Ego. Terima kasih, ya.